Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini apa yang cikgu nak sampaikan adalah negative integer. Okey, negative numbers. Apa negative numbers? Negative number adalah okey, biasa kita tahu nombor sampai berjuta-juta kan. Nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, betul? Lepas tu 11, dan seterusnya 10, 20, 100 dan 1000. Ratus-ratus ribu, berjuta, lepas tu berpuluh juta, ratus juta, billions. Betul? Betul kan? Pernah dengar kan? Okey. Tapi pernah tak dengar nombor negatif? Ha. Tak pernah dengar, betul? Okey, hari ni cikgu nak terangkan nombor negatif. Nombor negatif ni kamu akan dengar masa kamu form 1. Okey? Benda ni memang susah nak kamu connectkan. Sebab masa kita kecil, darjah 1, kita sampai darjah 6, kita cuba fahamkan matematik ni adalah satu konsep yang logik. Maksudnya, 2 plus 2 jadi 4, 4 tolak 2 adalah 2, betul kan? Kalau pusing ke sini, jadi macam ni, pusing ke sini, jadi kot ni. So, kita faham macam tu. Tapi bila masuk negative integer, otak kita tak boleh nak faham konsep ni. Ini adalah new concept, okay? So, dia macam ni, negative integer ni, yang kita dah tahu 0, 1, 2, 3, 4. Tapi kalau kita negatif adalah kalau bentuk menaik ni daripada negatif, kalau kira pasangan negatif 4, negatif 3, negatif 2, negatif 1. Maksudnya negatif 4 nilai dia lebih kurang daripada negatif 3, negatif 2 kurang daripada negatif 1, dan negatif 1 kurang daripada 0. Okey, apa benda negatif integer ni? Okey, untuk memudahkan kita faham, negatif integer adalah tolak ataupun bukan tolak, hutang. Maksudnya saya hutang RM5, so kita jot down as, kita tulis as negatif 5. Orang tu hutang RM500, kita tulis sebagai negatif 500. Okey, so macam tu kita dah terima. Yang cikgu nak awak terima adalah kewujudan nombor negatif 1. And then skala dia, skala menaik dia, urutan menaik dia macam ni. Ni dulu. Okey. Yang ketiga cikgu nak tunjukkan adalah tambah tolak dia. Okey. Tambah tolak dia macam ni. Cikgu dah bagi contoh, 2 tambah 1 jadi 3. Ni kita dah tahu kan? Biasa kita dah belajar bertahun-tahun, 6 tahun. 2 tolak 1 jadi 1. Biasalah 2 tolak 1 jadi 1. Sekarang ni yang pelik ni. Negatif 2 tambah 1 jadi 1. Okey. Mana tak nombor negatif 2 ni? Nombor apa ni? Okey. Ni lah nombor yang cikgu cerita tadi lah. Nombor negatif. Okey, tak apa. Otak you akan perlahan-lahan terima benda ni. You just tak payah question negatif integer. Tak payah nak tanya, apa negatif integer? Tak apa negatif integer. Tak payah. You just terima je wujud. Negatif integer ni wujud. Ada dalam maths, you kena belajar. And ini je dia punya ciri-ciri dia. Macam tu je. You tak payah nak faham kenapa ciri-ciri dia macam ni. Tapi you faham ini adalah ciri-ciri dia. You terima saja. Okay? So, negatif 2 tambah 1 maksudnya hutang RM2, bayar RM1, tinggal RM1. Okay? Kalau negatif 100, maksudnya hutang RM100, tambah RM50, bayar RM50, jadi hutang RM50. Okey. So ini mudah lagi. Tapi yang ini yang cikgu nak beritahu, ini yang terakhir. Tiga banyak cikgu nak kamu faham. 1, 2 kali 2 4. Okey. Negatif 2 kali 2 adalah negatif 4. Boleh terima lah. Kalau tak terima, terima juga. Maksudnya hutang RM2. Gandakan RM2 tu, hutang 2 kali, jadilah negatif 4. Hutanglah RM4. Okey, faham tak? Tapi ini yang kamu mungkin pelajar-pelajar susah sikit nak faham. Negatif 2 kali negatif 2 jadi 4. Maksudnya jadi positif 4. Okey, 4 dengan positif 4, kita tak tulis positif kat depan tu. Negatif je kita tulis. Okey? Okey, so negatif 2 kali negatif 2 jadi 4. Macam mana nak faham ni? Bila kita faham negatif bertembung dengan negatif jadi positif. Itu saja. Okey. Dia berlaku dekat kali, dia tidak berlaku pada tambah tolak.
dia berlaku kepada darab, dia tidak berlaku kepada tambah tolak. Okey, so apa beza negatif 2 dengan tolak 2? Okey, dia macam ni. Bila dia negatif 2 kat depan dia, okey, kalau macam ni, apa beza dia? Adakah ni pun negatif 2? Okey, don't confuse yourself macam tu. Just tengok ini je, kalau dekat ujung tu negatif 2, dia adalah negatif 2. Kalau macam ni, kita fikir dia sebagai tolak 2. Okey, benda-benda macam ni, kalau you keep on questioning, you keep on questioning, masalah je yang cikgu takutkan adalah kamu duk fikir macam mana dia jadi macam ni, macam mana dia jadi macam ni. So kamu tak boleh nak faham chapter 2, chapter 3, chapter 4. Okey, so chapter 1 ni adalah terima matematik yang kamu perlu terima, tak perlu nak question. Okey, tak perlu nak ni. Macam mana nak terima? Kamu just buat exercise banyak-banyak. Lama-lama otak you akan differentiate. Harapkan otak you differentiate. Kan? You punya otak kat belakang ni, subconscious. Okay? Subconscious tu akan pick up slowly. Macam hafal lirik lagu. Kan? Lama-lama dia akan pick up. So, jangan duk kalut yang mana yang, kalau kat ujung dia negatif, ini kira negatif ke tolak 2? Ni just kita ambil as tolak 2. Okay? So, yang ni, yang benda yang cikgu nak kamu faham, cikgu retrace lagi sekali, cikgu ulang lagi sekali. Negative integer adalah konsep baru, kamu tak payah question, ambil saja. Kalau dia punya urutan menaiknya macam ni, negatif yang besar ke kanan, negatif makin kecil, makin kecil, makin kecil, kosong dan makin besar macam ni. Kenapa macam ni? Terima. Okey. Tapi kalau nak faham ni boleh lagi lah. Ini adalah hutang. Negative integer kira hutang. Okey. So, tambah tolak kira macam ni. Yang terakhir adalah bila kali-kali dia jadi positif-positif jadi positif, negatif-positif jadi negatif, negatif-negatif jadi positif. Yang ini cikgu boleh rasional lagi. Ni biasa, ini maksudnya hutang tu berganda, so maksud jadilah negatif. Tapi negatif negatif jadi positif, itu terima. Okey, itu je kamu kena terima. Okey, okey, bye.